إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام، ثم إلى حضرة والدينا ولمشايخنا معلمينا جميع المسلمين والمسلمين، وخصوصا إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal hadi ila siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Pertama sekali, kita banyakkan puji dan syukur kepada Allah. Dengan hidayah dan taufik Allah, Allah masih memberikan kita ruang untuk berbuat baik. Pada zaman mutakhirin ini, penyelesai segala masalah ialah kembali kepada Allah. Pada zaman mutakhirin ini, jika kita inginkan selamat di dunia dan di akhirat, maka kembalilah kepada Allah. Di zaman mutakhirin ini, jika kita inginkan barakah, ketenangan, maka kembalilah semula kepada Allah. Yakni rujuklah, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kita berterusan mengikut arus kehidupan dunia ini, maka kita akan berada dalam keadaan seperti mana orang-orang yang disebut oleh Sayyidina Rasul pada umat akhir zaman. Sebab itu, saya dan tuan-tuan kena berusaha bersungguh-sungguh untuk kita balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kekuatan umat Islam itu bukan pada tubuhnya yang sasa dan besar. Kekuatan umat Islam itu bukan pada kekuatan jasadnya, tapi kekuatan umat Islam itu adalah pada hubungannya dengan Allah, yakni kekuatan rohnya. Sebab itu kita melihat akan perkara ini, kenapakah manusia pada akhir zaman ini semakin lama kita melihat semakin menuju ke arah kebinasaan. Akhlaknya rosak, kehidupannya semakin rosak, perjalanan hidupnya tidak ada hala tuju yang nyata. Sebab apabila rohnya itu rosak, dirinya itu rosak. Sebab itu tuan-tuan, kita bukan berada pada zaman yang selesa. Zaman inilah zaman yang penuh dikelilingi dengan fitnah. Zaman inilah zaman yang Nabi sebutkan 1400 tahun dulu. Dan hadis-hadis tentang akhir zaman ini telah nyata satu persatu, satu dan satu.
Jika kita dengan fi'il yang lama, perangai yang lama, kita rugilah. Kalau kita dengan sifat yang lama, tabiat yang lama, kita rugilah. Sebab Nabi telah nyatakan kepada kita perjalanan dunia ini 1400 tahun dulu. Dan dia sedang berlaku. Dia sedang berlaku. Dan hadis itu sedang berlaku. Jika tidak ada rasa ketakutan dalam diri kita, kita cuma rasa biasa saja. Tidak ada rasa khasyah, rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang takut ni macam mana, tuan-tuan? Orang takut ni, dia kalau tak dapat buat baik, dia takut. Ni zaman akhir. Kalau dia masih buat maksiat, dia takut. Sebab kita berada fasa yang akhir, zaman yang akhir. Tuan-tuan tengok apa yang berlaku di sekeliling kita. Semua itu adalah tanda kiamat. Tuan-tuan tengok apa yang berlaku di sekeliling kita. Tuan-tuan ada medsos masing-masing, ada media massa, tuan-tuan ada Facebook, tuan-tuan ada Insta. Dan tuan-tuan melihat apa yang berlaku di sekeliling kita, di seluruh dunia. Dan ini adalah kenyataan yang Allah menyatakan kepada kita tentang zaman yang akhir. Apa perasaan kita? Kalau kita masih tidak ada rasa apa-apa, maka kita takuti hati kita dalam keadaan qasiyah, keras. Walaupun didatangkan kepada kita peringatan demi peringatan, kita masih dengan fi'il yang lama, masih pemarah tak hilang, suka salahkan orang lagi tak hilang-hilang, rasa diri terlalu betul, orang lain saja salah. Sikap tidak mau mengumpulkan amal saleh dalam keadaan bermalas-malas, masih lagi malas-malas dengan akhirat, masih lagi dalam keadaan tabiat yang lama. Kita rugi, tuan-tuan. Maka penyataan daripada Allah yang Allah tunjukkan kepada kita tak memberikan apa-apa kesan dalam jiwa kita sebagai seorang mukmin. Berhati-hati, tuan-tuan. Berhati-hati dengan keadaan ini. Berhati-hati dalam suasana ini. Ini yang paling kita khawatirkan. Tuan-tuan, malam ni kita sambung pembacaan kitab kita, sebab insya-Allah saya akan cuba habiskan sebelum, kalau sempat kitab ni habis. Kalau tak habis kitab ni, saya habis dulu ke. Wallahu a'lam. Termasuk matan yang ke-97, At-Tayyul Haqiqiyyu an tutwa masafatud dunya anka hatta tara al-akhirata akraba ilaika minka. Singkatnya jalan yang sesungguhnya ialah jika terlipat untukmu jarak-jarak dunia ini, sehingga engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu daripada dirimu sendiri. Kata musannif, kalimat at-tayyu, terlipatnya bumi sehingga jarak yang sejauh-jauhnya dapat ditempuh dengan satu langkah sudah sampai. Maksud apa musannif ini? Katanya singkat ini, at-tayyu. At-tayyu juga berarti menghabiskan masa siang malam dengan semayang dan puasa semata-mata. Baik, tuan-tuan. Maka musannif sebut kat sini masalah singkatnya jalan yang sesungguhnya ialah jika terlipat untukmu jarak-jarak dunia ini, sehingga engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu dari dirimu sendiri. Tuan-tuan, ketika kita sibuk dengan urusan dunia, akhirat kita tinggal. Tapi ketika disingkatkan oleh Allah Ta'ala akan urusan dunia kita, yakni dipermudahkan urusan dunia kita, maka ketika itu kita akan dapat melihat akhirat itu lebih dekat daripada diri kita sendiri. Sebab itu, tuan-tuan, sepanjang hidup kita, alasan yang kita berikan adalah alasan keduniaan. Kenapa aku macam ni? Kenapa aku macam ni? Dan alasan kita tetap alasan dunia, tuan-tuan. Dan kita tak mampu balik kepada akhirat dengan sungguh-sungguh kita balik kepada akhirat itu sendiri.
Kita tak mampu untuk mengembalikan sifat asal kita sebagai insan yang baik pada sisi Allah. Sebab itu tuan-tuan, saya bila sebut tentang insan yang baik ini, kita jangan melihat pada sudut ibadah saja. Saya selalu ingatkan diri saya macam tu. Tuan-tuan, ini pengalaman kuliah saya tuan-tuan. Saya pergi kuliah. Saya pergi kuliah tuan-tuan, ada beberapa jamaah datang jumpa saya, tuan-tuan minta maaf. Ustaz, saya minta maaf dengan Ustaz. Ketika dia minta maaf, saya dah tahu tuan-tuan. Saya dah tahu apa kesalahan dia yang dia minta maaf pada saya. Ketika dia berkata kepada saya, tuan-tuan, saya senyum. Saya pernah maki Ustaz dalam medsos Ustaz. Saya pernah maki Ustaz di dalam video-video Ustaz. Saya kata saya tak marah pun, saya kata. Orang yang maki saya dalam video-video saya, tuan-tuan, saya tak pernah marah pun. Tetapi apa yang kita nilai, yang kita fikirkan, boleh tak kita jadi orang baik saat dunia ini dah sampai kepada hujung? Ini saja yang kita kena fikirkan, yang kita kena persiapkan diri kita. Tuan-tuan fikir tak fikir Dajjal akan keluar? Tuan-tuan fikir tak fikir Al-Mahdi akan keluar? Tetapi yang perlu kita fikir, ketika Al-Mahdi ini keluar, siapa aku? Dan aku percaya tak yang itu adalah susuk tubuh yang disebut oleh Rasulullah SAW? Ini yang kita persoalkan. Bukan kita persoalkan bila zahirnya. Yang kita khawatirkan ketika zahirnya itu kita menolak akan susuk tubuh yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ni kita takut tuan-tuan. Bukan bila datangnya, tetapi kita telah persiapkan tak dengan akidah kita, dengan iman yang baik. Maka melihat akan iman itu tak ada siapa boleh lihat. Tetapi disebut kepada kita az-zahiru yadullu ala batin. Maka yang zahir ini menunjukkan tentang keimanan kita dan ketauhidan kita. Takut mana kita dengan Allah, beriman mana kita dengan Allah, percaya mana kita dengan Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilihat kepada pengukuhan syariat itu. Kalau kita sendiri ambil ringan dengan syariat Allah, bagaimana kedudukan akidah kita? Tuan-tuan, ketika kita ingin beramal dengan syariat Islam, kadang-kadang kita kata jangan terlalu syadid sangat, jangan terlalu ketat sangat. Tuan-tuan, ketika zahirnya Al-Mahdi, Imam Mahdi bagi tak kita peluang lagi, tuan-tuan? Atau zaman itu ketika kita ini kufur kepada Allah, lalu dipancung kepala-kepala orang yang kafir ini, masa itu diberi tak kita ruang? Diberi tak kita peluang, tuan-tuan? Tidak, zaman itu akan sampai. Zaman itu akan sampai. Dan orang yang beriman saja selamat pada ketika itu. Sebab itu, ingin kita lihat tentang kekuatan akidah itu, dilihatlah tentang akan kekuatan syariat itu. Syariat ini, tuan-tuan, Nabi ajar kepada kita banyak perkara yang belum kita selesaikan. Banyak benda yang kita tak mampu nak selesaikan. Kalau kita sendiri tak mampu mengikut syariat Allah subhanahu wa ta'ala, ketika zahirnya Al-Mahdi, mahukah Al-Mahdi ini menerima kita, tuan-tuan? Ketika saat kita hidup ini, kita tak mampu mengikut perintah Allah. Salat kita mampu, tuan-tuan, kita ikut perintah Allah. Daripada sudut-sudut lain, daripada sudut lain kita mampu tak? Kita mampu tak mengikut syariat Allah? Itu yang selalu saya sentuh, tuan-tuan. Kita memang berjaya semayang, puasa Isnin Khamis, puasa Muharram, Zulhijjah. Tapi ketika kita kahwinkan anak kita, kita tewas, tuan-tuan. Kita tak mampu ikut syariat Allah. Ketika kita lawan Allah, daripada sudut munakahat Islam itu sendiri, perkahwinan di dalam Islam, mampukah Al-Mahdi terima kita? Mampukah, tuan-tuan, kita menjadi tentera sebagai tentera Al-Mahdi itu
Jika mana saat zahirnya Al-Mahdi itu hampir dan dizahirkan dalam masa yang terdekat. Kita yang menentang Allah, kita menerima Allah, menerima syariat Allah daripada satu rubuk yang lain, dan kita menentang Allah pada satu rubuk yang lain. Macam mana tuan-tuan? Kita nak jadi ghuraba yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lagu pun tak boleh tinggal. Radio ni pun, dengar lagu-lagu ni pun kita tak mampu nak tinggal lagi. Macam mana kita nak jadi ghuraba yang disebut oleh Rasulullah, bada'al Islam ghariba wa sayaudu kama bada'a ghariba fatuba lil ghuraba. Macam mana kita nak dakwa? Yang kita tak ada buat salah langsung ke tuan-tuan? Yang kita nak dakwa dan kita nak dabik dada kita adalah ahli syurga Allah. Banyak perkara yang kita tak mampu nak tinggalkan tuan-tuan. Perkara ini tuan-tuan, kita nampak benda remeh tuan-tuan. Tuan-tuan, dosa kecil, kalau kita kekalkan setiap hari, nama dia fasik tuan-tuan. Dan orang fasik ini dalam neraka Allah. Dia bukan dalam syurga. Tuan-tuan, ketika kita ni masih ada iman, kita tetap masuk syurga. Tapi sebelum kita nak memasuki syurga Allah, kita kena melalui jalan neraka Allah dulu. Kita kena lalu jalan neraka Allah dulu. Tuan-tuan, yang kita tidak mahu, kita melalui jalan neraka Allah. Kita tak mahu langsung menempuh akan neraka Allah itu. Kita nak terus masuk syurga Allah dengan tidak kita menempuh jalan neraka Allah. Jangan kita ambil kata, Allah tak apa, dosa kecil, tak apa, dosa kecil. Dan dosa kecil yang kita buat itu ada berapa puluh tahun. Berapa lama yang masih kita kekalkan. Walaupun yang ancam itu adalah Allah di dalam Al-Quran. Wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuku azaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun. Fasik ini Allah sebut dalam neraka tuan-tuan. Ini yang bagi tahu Allah, bukan Ustaz Ahmad Rizal tuan-tuan. Jika dari Allah, Allah memberitahu kepada kita, kita tak ambil peduli. Siapakah kita pada sisi Allah? Siapakah kita pada sisi Allah? Ini pertikaiannya. Dan orang yang langsung tak ambil peduli tentang peringatan Allah, apakah ketika Al-Mahdi ini zahir kita selamat, apakah ketika Dajjal ini zahir kita selamat. Ini saja persoalannya. Sebab itu tuan-tuan, apa kata musannif? Bila kita ini Allah singkatkan perjalanan dunia, Allah permudahkan urusannya, maka kita akan dapat melihat akan akhirat itu sendiri. Pandangan kita akan melepasi pandangan dunia. Tuan-tuan, kalau kita nak sedekah duit kita, harta kita, kenapa ada perasaan takut? Sebab kita tak melepasi pandangan dunia itu sendiri. Kenapa Sayyidina Abu Bakar tak takut? Kenapa Sayyidina Umar tak takut? Kenapa Abdul Rahman bin Auf tak takut? Kenapa kita takut? Sebab kita masih tersangkut dengan pandangan dunia itu sendiri. Begitulah, saya minta maaf tuan-tuan, malam ni saya nak kena sebut sikit. Sekarang ni kita mengaji tuan-tuan, tapi kita tak boleh jadi baik. Lain kita belajar 20 tahun dulu. Keberkahan ilmu ini mula hilang. Keberkatan ilmu ini mula telah hilang. Tuan-tuan, kita tak boleh untuk balik kepada Allah. Kita hanya boleh duduk dalam majlis ilmu, duduk dan terus duduk. Tapi tak menjadi apa-apa kebaikan dalam kehidupan kita. Apa sebenarnya masalah ini? Masalahnya apa yang berlaku dalam diri kita sebenarnya? Aku tak dapat apa-apa faedah langsung dalam aku hadir dalam majlis ilmu ini. Tuan-tuan, pahala cerita lain. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan, pahala ni mudah hilang tuan-tuan.
Tetapi yang kita hendak, apabila kita buat sesuatu perkara, perkara ini tidak sia-sia. Maka ilmu yang kita cuba ambil, kita minta, kita harap, kita tuntut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan kita ni makin dekat dengan Allah. Bukan tak jadi apa-apa. Kalau dulu pun tak sembahyang sunat, sekarang pun tak nak sembahyang sunat. Kalau dulu malas, sekarang pun malas. Tuan-tuan, mengaji 20 tahun, kalau malas lagi sembahyang sunat, apa guna ilmu kita, tuan-tuan? Apa guna ilmu kita ni? Jangan ilmu ini menjadi hampas, tuan-tuan. Jangan amal kita menjadi hampas. Amal yang menjadi hampas. Kita beramal susah-susah, tiba-tiba hilang. Amal susah-susah, hilang. Kesiankan diri kita, tuan-tuan. Jangan kesiankan orang dulu. Kesiankan diri kita. Sebab bila tidak ada kebaikan di dalam hidup kita, maka tak ada rahmat Allah. Bila tak ada rahmat Allah, tuan-tuan, kat sana kita nak pergi mana? Saya tak cerita persoalan dunia ni, tuan-tuan. Dunia, perjalanan dunia ni telah disebut oleh Nabi 1400 tahun dulu. Perjalanan dunia ini Nabi dah sebut 1400 tahun dulu. Sampai masa ini akan jadi, sampai masa ini akan jadi, sampai masa ini akan jadi. Ini akan berlaku, Nabi kata. Sampailah zahirnya Al-Mahdi, sampailah zahirnya Dajjal, perjalanan dunia ini telah dibagi tahu oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perjalanan dunia. Yang sekarang orang sibuk di Riyadh berlakunya pesta hantu. Saya panggil pesta hari hantu. Tuan-tuan, hadis itu telah disebut oleh Rasulullah 1400 tahun yang dulu. Yang saya nyatakan, perjalanan ini, penyataan ini disebut oleh Nabi tentang hadis-hadis fitan ini, tuan-tuan. Hadis-hadis akhir zaman. Tuan-tuan, bagaimana keadaan kita sekarang? Dan apa yang berlaku apabila penyataan-penyataan ini dinyatakan oleh Allah? Apa yang berlaku dekat kita? Kita cuma boleh cakap, takutnya kita itu apa perubahan dalam diri kita? Kita sembahyang malam tak? Takutnya kita itu, kita berhenti tak mengumpat? Takutnya kita itu, kita jadi tak orang yang makin baik dengan Allah. Ketika Allah zahirkan akan peristiwa itu, ketika Allah zahirkan akan hadis yang pernah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang berlaku kepada kita? Tuan-tuan, reaksi perkara ini adalah berhubung dengan keimanan di dalam hati kita. Reaksi tentang peristiwa yang berlaku itu, ia berhubung tentang keimanan pada setiap orang mukmin yang ada di dalam qalbun mereka. Kalau kita tak rasa apa-apa, tuan-tuan, kita telitilah akan keimanan kita. Kalau tak ada rasa apa-apa, tak ada apa-apa reaksi yang berlaku di dalam diri kita, berhati-hati, tuan-tuan. Berhati-hatilah, tuan-tuan. Ya. Saya kena berhati-hati, tuan-tuan kena berhati-hati. Tapi kalau berlakunya reaksi yang positif di dalam kehidupan kita, kita semakin baik, semakin tak zalim orang lain, semakin kita jadi orang saleh, dekat dengan Allah, semakin kita nak kembali kepada akhirat. Maka pada ketika itu kita melihat iman kita ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ni yang kita mahu, tuan-tuan. Dalam lain keterangan, Ibnu Athaillah berkata, andaikan nur keyakinan itu telah terbit terang di dalam hatimu, pasti engkau akan dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu
daripada engkau akan pergi ke sana. Ketika Allah angkat hijab pandangan dunia kita. Tuan-tuan, ketika hati kita penuh dengan dunia, tuan-tuan, dia hijab cahaya yang ada dalam hati kita untuk memandang kepada akhirat. Sebab itu kita rasa akhirat ni jauh. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Tuan-tuan rasa akhirat ni dekat ke jauh? Tuan-tuan tak payah jawab. Kita tak payah jawab, tuan-tuan. Kita rasa akhirat dengan kita ni dekat ke jauh? Nabi cakap dengan kita, malaikat maut tengok kita satu hari berapa kali? 25 kali. Tuan-tuan, akhirat ni sebenarnya dekat dengan kita. Bila masa hari kita boleh balik ke akhirat. Mungkin sekejap lagi kita balik. Siapa tahu, tuan-tuan? Siapa tahu? Mungkin malam ni kita balik. Mungkin esok kita balik. Tetapi ketika seseorang ini hatinya terhijab dengan hijab dunia, dia rasa akhirat ni jauh lagi. Saya lambat lagi mati. Tuan-tuan, permulaan akhirat itu adalah kematian. Sebab itu Allah sebut kepada kita, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Saya selalu ulang perkataan ini. Kita suka tak suka mati. Kita bersiap tak bersiap mati. Kita redha tak redha mati. Bukan persoalan mati. Persoalannya apa yang kita buat ketika kita nak menghadapi kematian. Dan selepas kita mati, apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Sebab itu, tuan-tuan, apabila Allah campakkan nur di dalam hati kita, ketika itu kita memandang akhirat itu dekat. Rasa dekat sangat. Dekat sangat. Aku ni sebenarnya dengan kubur ni dah dekat. Itu kita tak ada dah nak main-main dah, tuan-tuan. Kita dah tak ada nak main-main, dah tak nak tinggal selawat, dah tak nak tinggal zikir, dah tak nak tinggal kulhu, dah tak nak tinggal tahlil. Kita tak berubah, tuan-tuan. Kita masuk masjid pun kita sembang dengan kawan. Keluar masjid pun kita sembang dengan kawan. Apa perubahan hidup kita? Kita dah buat puluhan tahun. Apa salahnya? Sekarang ni kita dah nak balik dengan Allah. Di luar, ini masa aku dengan makhluk. Ketika aku di dalam masjid, ini masa aku berhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berubah, tuan-tuan. Kita takkan nak dunia saja berubah. Kita tak nak keubah akhirat kita yang terlalu ketinggalan. Akhirat kita yang terlalu mundur. Akhirat kita terlalu mundur ke belakang, tuan-tuan. Tak mahukah kita berubah supaya terlebih ke depan, terlebih advance akhirat kita. Kita nak dunia saja berubah. Tuan-tuan, takutilah akan perjalanan kehidupan ini. Saya hanya boleh pesan macam tu je dekat sahabat-sahabat semua. Sebab hidayah dan taufik itu hanya ada pada Allah, tuan-tuan. Nabi sayangkan bapa saudaranya, menangis ketika bapa saudaranya tidak boleh mengucap dua kalimah syahadah. Ditegur oleh Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Muhammad, sesungguhnya engkau la tahdi man ahbabta. Kau tak boleh bagi hidayah pada orang yang kau sayang, kata Allah. Walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tetapi Allah yang memberi hidayah pada siapa yang dia sayang.
Allah. Dan pasti dapat melihat segala keindahan dunia ini diliputi oleh suram kerosakan kehancuran yang bakal menimpa kepadanya. Ketika Allah campakkan cahaya dalam hati dia, ketika itu dia nampak akhirat ni dekat aja. Dan segala keindahan dunia yang dia nampak, yang dia tengok puluhan tahun ni, rupanya adalah keindahan yang merosakkannya, menghancurkannya, yang bakal mengsengsarakannya pada kehidupannya di akhirat kelak. Tuan-tuan, kita bagi alasan kenapa kita tak boleh buat ibadat. Kita kata sibuk dengan urusan dunia. Tuan-tuan, berapa lama dah kita kena tipu dengan dunia ni? Allah ni sayang kita, dia yang bagi tahu kita ad-dunya mata'ul ghurur. Dunia ni mata'ul ghurur. Tipu daya dunia ni. Bukan saya bagi tahu, tuan-tuan, Allah bagi tahu. Berapa lama dah kita ditipu dengan urusan. Ada orang cakap dengan saya, Ustaz, saya doakanlah, kata dia, supaya rezeki saya ni luas, supaya saya dapat bantu jalan Allah. Ya, kadang-kadang takut, tuan-tuan, nak doa. Sebab apa? Ketika kita belum dapat, bila kita dah dapat, tuan-tuan, mampukah kita melaksanakan perjanjian kita dengan Allah? Kadang-kadang saya takut nak doa macam tu. Ketika kita tak dapat, sebab Allah nyatakan dalam Al-Quran begitu. Dunia ni adalah tipu daya. Sampai kalau tak silap saya dalam surah Al-Munafiqun. Surah Munafiqun. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu dicelakakan oleh harta dan anak pinak kamu daripada ingat Allah. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kalau tak silap saya lah. Saya pun baca ayat tu salah sikit. Wahai orang yang beriman, jangan kamu dicelakakan oleh harta kamu dan anak pinak kamu daripada ingat Allah. Kita jauh dengan Allah sebab apa? Sebab harta kita, sebab urusan dunia kita. Kita jauh dengan Allah sebab apa? Sebab orang sekeliling kita selama ini. Tapi kita bersyukur dengan Allah sebab Allah masih bagi ruang dan jalan untuk kembali kepada dia. Yang ini kita terima kasih sangat dengan Allah. Kita bersyukur dengan Allah. Kita terima kasih dengan Allah. Kita tak dilalaikan terus dengan kehidupan ini. Kita tetap diberi ruang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saya selalu pesan dengan sahabat-sahabat semua, jamaah sekalian. Kumpullah tuan-tuan Al-Ikhlas daripada sekarang. Kalau tuan-tuan dapat kumpul sehari 100 pun jadilah, tuan-tuan. Saya nak bercakap ni, tuan-tuan, kasihankanlah diri kita sendiri. Itu je. Saya ingin berpesan, tuan-tuan, kasihanilah diri kita sendiri. Kerana selepas kematian kita, tidak ada siapa yang akan mengasihi kita. Percayalah, tuan-tuan. Sebab kita duduk pada akhir zaman. Kenapa saya nak cakap macam ni? Zaman inilah yang disebut oleh Nabi, ibu-ibu melahirkan tuan. Dalam sebulan ni saya sebut benda ni. Tuan-tuan, sekarang kita dengar cakap anak kita ke, anak kita dengar cakap kita? Tuan-tuan dengar cakap cucu tuan-tuan ke, cucu tuan-tuan dengar cakap tuan-tuan? Proses yang berlaku ini adalah proses akhir zaman. Kita ikut cakap anak kita, kita ikut cakap cucu kita, tuan-tuan. Yang Nabi sebut, apabila sampai saja akhir zaman, ibu-ibu akan melahirkan tuan.
Tuan-tuan, kita ni dah jadi hamba, tuan-tuan. Ibu menjadi hamba kepada anak-anak, dan ayah menjadi hamba kepada anak-anak. Tuan-tuan, sekarang kita kena jaga hati anak-anak kita. Anak-anak kita tak perlu jaga hati insan tua ini, tuan-tuan. Anak-anak tak perlu jaga hati insan seorang ibu yang tua yang tidak larat sekarang. Kerana kita melahirkan Tuhan, kata Rasulullah SAW, maka kasihanilah diri kita masing-masing. Kerana setelah kita kembali ke hadrah Allah, tak ada siapa yang akan mengasihi kita. Cubalah tuan-tuan kumpul, sehari 100 cukuplah Al-Ikhlas. Semalas-malas kita tuan-tuan, kumpullah, bacalah suratul Al-Ikhlas, sehari 100 cukuplah. Tuan-tuan, kita akan tanya, macam mana saya rasa nak kuat Ustaz? Tuan-tuan, motivasilah diri tuan-tuan. Besok kalau aku mati, tak ada siapa nak kesiankan aku. Tak ada siapa nak kesiankan aku. Aku kena kesiankan diri aku sekarang. Kita bacalah Al-Ikhlas, tuan-tuan. Kumpullah. Kalau sehari 100, sebulan dah dapat 3,000, tuan-tuan. Kalau 10 bulan dah dapat 30,000, tuan-tuan. Kalau Allah hidupkan kita lagi 10 tahun, besok kita balik di liang lahat, kita rasa tercengang. Ya Allah, ini amal soleh mana ni? Aku bukan orang yang kuat bangun malam. Aku bukan orang yang kuat ini, kuat ini. Tetapi ada satu amalan yang kita istiqamahkan. Kumpul dari sekarang, surah Al-Ikhlas. Tolonglah. Saya berpesan kepada seluruh jamaah ini. Saya pesan, kerana tuan-tuan bersama dengan saya daripada muda, tuan-tuan. Jamaah yang lama. Daripada muda, tuan-tuan bersama dengan saya. Tuan-tuan pun dah tua, saya pun dah tua. Dan kita akan tinggalkan dunia ni satu hari nanti. Suka, tidak suka, redha, tidak redha, bersiap atau tidak bersiap, saya akan mati dan tuan-tuan akan mati. Tapi apa persiapannya untuk kita balik menemui Allah? Saya haraplah tuan-tuan, kita janganlah malas lagi, jangan main-main lagi lah dah tuan-tuan. Cukuplah masa main kita ni dah lama dah. Cukuplah tuan-tuan. Cukuplah. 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 Dah lama dah masa kita main. Cukuplah tuan-tuan. Dah lama dah masa kita kata orang. Cukuplah tuan-tuan. Dah lama dah masa kita ni dibuang macam tu aja. Tidak ada apa-apa faedah untuk balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya seru diri saya, tuan-tuan, serulah diri tuan-tuan. Bukan apa tuan-tuan, kita nak sampai sana kita jumpa balik. Itu je. Matan yang ke-98, Al-ata'u min al-khalqi hirman wal man'u min Allahi ihsan. Pemberian daripada makhluk itu satu kerugian, dan penolakan daripada Allah itu satu pemberian dan kurnia. Ali bin Abi Talib berkata, jangan merasa adanya yang memberi nikmat kepadamu selain Allah, dan anggaplah segala nikmat yang engkau terima dari selain Allah itu sebagai kerugian. Yakni di antara engkau dengan Allah tidak ada badan perantaraan. Maka semua nikmat yang engkau terima semata-mata dari Allah. Dan bila engkau merasa nikmat ni dari sesama manusia, maka itu sebagai kerugian bagimu. Ketika kita melihat akan nikmat Allah, kita nampak yang ni, orang ni, yang ni, orang ni, kita terlupa. Kita terlupa tuan-tuan. Yang ni adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita ingat kita dapat mengaji ni sebab kita sihat ke? Kita kuat ke? Tak.
Berapa ramai tuan-tuan kawan-kawan kita, jamaah kita yang tak hadir surau kita? Berapa ramai tuan-tuan dulu yang sama-sama mengaji dengan kita, sekarang dah tak dapat. Alasannya apa? Saya sibuk Ustaz dengan urusan saya. Nampak tak? Siapa yang sibukkan? Siapa yang sibukkan kita tuan-tuan? Dan perlu kita tanya, kenapa aku disibukkan oleh Allah? Kenapa dulu aku tak disibukkan oleh Allah? Sehingga aku tak dapat nak buat baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan salah satu kerugiannya tuan-tuan, ketika kita banyak melihat kepada makhluk, hati kita akan bergantung dengan makhluk. Kita lupa nak bergantung harap dengan Allah. Yang itu kerugian besar. Tuan-tuan, saya pun tengah belajar ni tuan-tuan. Tengah belajar. Tuan-tuan kan tak tahu perjalanan saya macam mana daripada dulu. Dulu tiap-tiap kali kalau saya datang sini, mesti saya minta sumbangan dengan tuan-tuan. Betul tak? Ini tak dinafikan. Dah hampir 2 tahun ni tuan-tuan, saya tak minta apa sumbangan dengan tuan-tuan. Atas sagu hati pun saya minta jangan bagi. Sampai macam tu. Ketika itu tuan-tuan, saya yakin tak Allah selesaikan segala perkara. Seperti mana yang pernah Nabi dan sahabat buat perjalanan ini. Kita yakin tak tentang ayat Allah, in tansurullaha yansurukum? Yakin tak kita dengan Allah? Yakin tak kita dengan Allah? Yang Allah kata, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuhu. Siapa yang berserah bulat-bulat kepada Allah, maka Allah cukupkan. Ini saya cerita tentang hidup saya tuan-tuan. Saya cerita tentang hidup saya dalam masa 2 tahun ini tuan-tuan. Tuan-tuan jangan fikir, sebab ada jamaah tanya saya, Ustaz sekarang keluar alhamdulillah ceramah jauh-jauh, banyaklah Ustaz dapat duit, dia kata. Ada jamaah tanya saya. Sebab mereka tak tahu saya macam mana. Saya bukan pergi kuliah dapat duit tuan-tuan, saya pergi kuliah keluar duit. Saya bukan dapat duit tuan-tuan, saya keluar duit. Setiap kali saya pergi kuliah, saya keluar duit tuan-tuan. Tapi alhamdulillah selama 2 tahun ini Allah masih mudahkan urusan saya untuk pergi kuliah tuan-tuan. Pergi kuliah. Tuan-tuan pun ikut pengembangan saya kan. Ni saya baru balik tuan-tuan daripada Taiping. Semalam saya baru balik daripada Negeri Sembilan. Baru balik daripada Taiping 3 hari. Sebelum saya di Taiping, saya ke Terengganu. Sebelum Terengganu, saya di Langkawi. Kan? Saya bukan tidur masjid, tuan-tuan. Ikhlas saya cakap. Saya tidur hotel, tuan-tuan. Bukan tidur masjid. Sekarang masjid tak boleh tidur. Bukan macam tahun 90-an. Tidur di masjid, orang kata kita musafir. Sekarang kalau tidur di masjid, orang kata kita pencuri tabung masjid, tuan-tuan. Tunggu setengah jam, polis datang. Sekarang bukan zaman tahun 90-an. Yang mana kita boleh iktikaf di masjid, boleh duduk di masjid. Bukan, tuan-tuan. Sekarang zaman yang Nabi sebut, tanduk-tanduk syaitan akan keluar daripada bumi Najat. Ini zaman ini, tuan-tuan. Zaman ini. Cuma kita kena belajar. Allah suruh kita bergantung harap dengan Allah. Sebab itu saya suruh tuan-tuan doakan saya. Ustaz tak perlu duit ke? Orang bodoh je tanya soalan tu, tuan-tuan. Orang yang tanya soalan tu orang bodoh je. Tak mungkin kereta saya nak jalan tak ada pakai minyak, tuan-tuan. Mustahil. Mustahil, tuan-tuan. Saya bukan wali Allah kencing dalam tank. Saya kena pergi Shell, kena pergi Petron, kena pergi BP, tuan-tuan, isi minyak 95. Kena isi minyak. Isi minyak ni kena pakai duit. Tapi macam mana
Wallahu a'lam. Alhamdulillah, jalan tu. Tuan-tuan tahu kan, sekolah saya sebulan pakai berapa puluh ribu. Sekarang ni 60 ribu, tuan-tuan. Tuan-tuan pun tahu, tuan-tuan, macam mana pembinaan madrasah kita di Kuala Terengganu. Segiakan saya tak boleh nak bincang, tuan-tuan tak boleh nak tanya. Tetapi proses pembinaan terus jalan. Madrasah terus berjalan, tuan-tuan. Dari mana? Wallahu alam. Saya sendiri pun tak tahu. Ketika saya nak perlukan duit, dalam akaun madrasah ada duit. Itu je. Saya nak bincang panjang-panjang, saya pun tak kerti. Memang dia berlaku setiap bulan macam tu. Seorang hakim berkata, menanggung budi kebaikan manusia itu lebih berat daripada sabar kerana kekurangan. Kita tanggung budi kebaikan manusia itu lebih berat daripada kesusahan ni tadi. Lebih baik kita tak ada daripada kita menanggung kebaikan orang lain. Itulah di antara salah satu kenapa saya tak suka dia sponsor. Itulah. Tak suka saya, tuan. Sebab kita lalu benda ni. Masa suka, tuan-tuan, memanglah. Tapi ketika satu hari dia berbalah dan berkelahi dengan kita, dia akan sebutkan semua kebaikan dia. Ini fitrah manusia, tuan-tuan. Itu saya pergi kuliah mana-mana, saya tak minta orang bayarkan hotel. Walaupun saya kenal siapa penasihat hotel tu. Saya tak pernah minta sponsor hotel ni. Walaupun saya kenal owner hotel tu. Saya pernah berjumpa dengan owner hotel. Saya tak pernah minta, tolonglah bagi saya diskaun, tak ada. Tolong cas saya seperti mana cas orang lain. Saya pun manusia biasa, orang lain pun sama dengan saya. Ya betul, tuan-tuan, ni pengalaman saya. Tahun ni saja orang nak sponsor saya pergi umrah 10 orang. 10 orang, tuan-tuan. Yang nak sponsor saya pergi, semua saya tolak. Tuan-tuan, bukan ekonomi tau. Yang nak sponsor saya ni business class. Saya dan isteri saya 10 orang, termasuk travel sendiri. Semua saya tolak. InsyaAllah kalau ada rezeki, insyaAllah saya akan pergi juga, insyaAllah. Tapi saya tak beritahu bulan berapa. InsyaAllah dalam masa terdekat lah, insyaAllah. Dalam 2-3 bulan lagi, insyaAllah. Sebelum Ramadan, insyaAllah. Saya akan pergi jugalah. Sebab ketika sampai perkara ni, bermakna telah ada ketentuan daripada Allah. Seruan itu dah ada. Haji dan umrah ni, tuan-tuan, ada cerita. Allah minta kepada Sayyidina Ibrahim AS, seru kepada seluruh orang mukmin. Ketika orang mukmin menerima seruan itu, lalu kita dijemput oleh Allah untuk menunaikan haji dan umrah. Ada dua. Pertama, orang yang mendapat seruan daripada Nabi Allah Ibrahim. Kedua, orang yang mendapat seruan daripada syaitan. Syaitan pun minta dengan Allah. Seru juga. Untuk orang pergi haji dan umrah. Berlakunya. Yang mendapat seruan daripada Nabi Allah Ibrahim AS. Mereka yang dikurniakan umratan mabruratan. Yang dikurniakan hajjan mabruran. Tapi orang yang mendapat seruan daripada syaitan, mereka pergi juga umrah, pergi juga haji, tetapi ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang macam-macam kita dengar kan? Sekarang nak masuk raudah, tuan-tuan, kena pakai app, betul tak? Ada orang yang tipu application ni, tuan-tuan. Ada orang yang tipu untuk masuk raudah, dia tipu application ni. Agak-agak si penipu ni masuk raudah, makbul tak doa dia? Saya bukan cerita pasal raudah, saya cerita yang masuk raudah. Agak-agaklah, tuan-tuan,
Orang yang menzalimi orang lain, orang zalim yang masuk raudah ini, tuan-tuan, makbul tak doa dia, walaupun tempat itu tempat yang makbul. Tuan-tuan, orang yang dikebumikan di tanah haram, semua orang selamat ke masa Dajjal itu datang? Nabi kata ada yang tak selamat kan? Iaitu orang munafik dan orang kafir. Ia akan dikeluarkan daripada tanah haram. Sekarang ni bukan cerita kebumi tanah haram, diceritakan siapa yang dikebumikan itu. Siapa yang dikebumikan di sana? Sekarang bukan cerita raudah. Siapa yang berdoa di raudah? Yang si ikhlas ke? Yang si saleh ke? Yang si penipu ke? Yang si zalim ke? Yang si pengkhianat kepada amanah Allah ke? Siapa? Yang ni kena pertikai. Itu saya selalu cakap, dosa dengan Allah senang, dosa dengan orang kat sana tertangguh, tuan-tuan. Kita tak boleh masuk syurga sekali orang yang pernah kita buat zalim dulu, kita tak minta maaf. Tuan-tuan, pernah tak ada rasa takut dalam hati? Kita dalam hidup, kita pernah umpat orang, pernah rasa takut tak? Kita tak minta maaf lagi dengan orang tu. Tuan-tuan rasa yakin tuan-tuan boleh masuk syurga? Takkan boleh masuk syurga selagi tidak selesai akan kesalahan kita dengan makhluk Allah. Apa perasaan tuan-tuan? Tuan-tuan tak ada ke mengadu dengan Allah? Ya Allah, aku nak minta maaf, aku takut ya Allah. Aku pun tak tahu dia duduk mana ya Allah. Sampailah kita bertemu dengan hadrah Allah, kita sentiasa bagi pengakuan ketidakmampunya kita dalam melaksanakan perkara tersebut. Kerana kita pernah buat zalim dengan makhluk Allah. Saya pernah buat zalim dengan orang, tuan-tuan saya tak tahu. Kita pernah kata orang, kita pernah maki orang. Besok sampai sana semua orang ni datang kepada kita. Datang semua kepada kita. Ya Allah, aku nak tuntut hak aku ya Allah. Ya Allah, aku nak tuntut hak aku ya Allah. Kerana dalam dunia dulu dia tidak minta ampun dan minta maaf kepada aku. Kita jangan tenang dulu. Kita jangan senang lenang dulu. Kita jangan selesa dulu. Jangan tuan-tuan. Jangan tuan-tuan. Jangan selesa. Jangan selesa. Selalulah rasa hati itu nak balik dengan Allah. Kita selalu rasa nak minta rahmat Allah. Ya Allah, tolonglah rahmatkan aku. Jangan cepat rasa baik dulu. Jangan cepat dulu rasa baik. Jangan cepat rasa ahli syurga dulu. Jangan cepat rasa ahli syurga dulu. Fikir dulu macam mana aku nak keluar neraka dulu. Macam mana aku nak keluar ni daripada neraka Allah. Saya pernah tanyakan tuan-tuan. Tuan-tuan, kita beli motor kan sistem riba. Mengakulah tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tak bagi saya satu keputusan, kita beli motor kedai Cina sistem Islam. Lepas dari riba. Boleh tak, Ji? Kita semua pernah beli motor kan? Tuan-tuan, kita pernah minta ampun tak? Kita beli motor 2 tahun dalam keadaan yang riba, yang dimurkai oleh Allah. Tuan-tuan, balik ni, tuan-tuan cari dosa riba dan apa yang berlaku. Kalau beli kereta, kita ada sistem sekarang, sistem Islam, perbankan Islam. Motor tak ada tuan-tuan. Belum ada lagi. Jaranglah kalau dapat ada. Tuan-tuan, saya nak tanya, tuan-tuan pergi kat kredit ini,
beli motor dengan loan bank kredit, Islam ke tak Islam tuan-tuan? Tapi kita lalui itu. Dan kita lalui perkara itu. Baiklah, tuan-tuan kata, Ustaz, saya tak boleh tidak. Saya kena beli, Ustaz, sebab saya kena pakai motor ni. Saya tak ada jalan lain, Ustaz. Saya kena beli juga, walaupun dengan sistem riba. Tuan-tuan, kita boleh cakap ketidakkemampuan kita sebab keperluan kita. Tetapi kita menangis tak di hadapan Allah selama 2 tahun itu, 3 tahun itu? Ya Allah, maafkanlah aku sebab riba ini dosa besar, ya Allah. Maafkanlah, maafkanlah, maafkanlah. Tuan-tuan, semua orang lalui benda ni. Pernah tak kita menyesal dengan Allah? Ataupun kita bangga dengan plate motor yang baru yang kita pakai? Padahal bukan Islamik. Bila bukan Islamik bermakna ada unsur riba. Menangislah tuan-tuan dengan Allah. Allah tahu kita tak mampu. Tapi kita mengaku salah tak? Kita mengaku tak salah tu. Atau kita bangga, tuan-tuan. Bangga dengan kesalahan kita. Jangan macam tu, tuan-tuan, dengan Allah. Jangan macam tu. Ni dengan Allah. Jangan macam tu dengan Allah. Dengan orang, kita boleh lawan siapa kuat. Dengan Allah, kita tak akan mampu lawan siapa kuat. Dengan orang, kita mampu lawan siapa pandai. Dengan Allah kita tak mampu lawan siapa pandai. Dengan orang kita mampu lawan siapa kaya. Tapi dengan Allah kita tak mampu lawan siapa kaya. Nyatakanlah rasa penyesalan kita dengan Allah. Baliklah pada dia, tuan-tuan. Baliklah pada dia. Baliklah. Pemberian daripada makhluk pada umumnya menyebabkan terhijab dari Allah, sehingga tidak ingat pada Allah. Bila kita sangat bergantung dengan orang, ketika itu kita terhijab dengan Allah. Kita bergantung, selalu bergantung. Lepas itu bila orang yang kita bergantung ni hilang, kita susah hati. Sebenarnya yang Allah suruh kita bergantung itu dengan Allah. Sebab Allah tak akan pernah hilang dalam hidup kita. Dia ada je. Di mana pun dia ada je. Waktu senang dia ada, waktu susah dia ada, waktu sihat dia ada, waktu sakit dia ada, waktu bila-bila pun dia ada. Dan merasa terhutang budi kepada sesama manusia, maka inilah letaknya kerugian moral. Sebaliknya, penolakan yang menyebabkan ingat kepada Allah itu bererti satu kurnia nikmat besar daripada Allah. Bila kita tolak pergantungan kita dengan manusia, maka ketika itu satu pemberian dan kurnia daripada Allah, kerana kita mula dikurniakan tempat bergantung yang sebenar-benarnya kepada Allah. Masa itulah, tuan-tuan, kita buat apa pun kita nampak dia. Kita minta tolong dia, kita berharap dengan dia. Ya Allah, aku boleh usaha je yang berkatkan semua benda ni Engkau. Tapi kalau nak berkat, kena ikut jalan Allah. Bekerja ikut jalan dia, berniaga ikut jalan dia. Semualah ikut jalan dia. Barulah dapatnya kejayaan pada sisi Allah. Itu aja, senang tuan-tuan. Dengan orang susah. Dengan Allah Ta'ala senang aja. Kau ikut aku, jadi orang baik. Ikut Allah, jadi orang baik. Apa aku larang jangan buat, apa aku suruh buat.
Allah bagi kita dunia dan isinya dibagikan kepada hamba-Nya yang saleh. Apa engkau nak Allah bagi? Ini janji Allah. Orang lain diberi rezeki yang ditetapkan, tapi ini tak. Allah akan bagi rezeki yang ditetapkan, dibagi lagi, bonus lagi, tuan-tuan. Ini janji Allah. Amay yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Amay yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Macam mana nak kuat macam tu? Tuan-tuan, rajinlah. Kami kat madrasah, tuan-tuan, tiap-tiap waktu tak pernah tinggal amalan wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Tak pernah tinggal. Alhamdulillah. Saya pun alhamdulillah, tuan-tuan, tak pernah tinggal setiap waktu. Wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. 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 Saya kongsikanlah, tuan-tuan. Alhamdulillah, sepanjang saya buat amal dengan zikir ini, tuan-tuan, dengan ayat ini, alhamdulillah banyak perkara diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak perkara, tuan-tuan, yang diselesaikan oleh Allah. Sehingga kan akal kita sendiri pun tak dapat nak fikirkan bagaimana cara ini, bagaimana jalannya. Saya sendiri pun tak boleh nak fikir. Kadang orang tanya saya sendiri pun tak boleh nak sampai akal saya, tuan-tuan. Betul lah, Allah suruh ingat dia. Allah kata, ingat aku ingat kamu. Ingat aku, kata Allah. Uzkuruni azkurkum. Ingat aku ingat kamu. Baik, tuan-tuan, setakat ini saja pertemuan saya dengan tuan-tuan. Terima kasih. InsyaAllah kita akan jumpa masa akan datang. Sekali lagi saya minta maaf dengan semua jamaah mutmainnah ni. Sepatutnya saya mengajar sini pada setiap hari Khamis minggu ketiga setiap bulan, tapi disebabkan kekangan masa dan kesibukan jadual saya, kerana saya minggu yang ketiga tu saya kena berulang ke Terengganu setiap bulan. Sebab kita ada madrasah di sana adalah pembinaan, dan saya kena pergi setiap bulan di sana. Jadi sebab itu saya minta maaf dengan seluruh jamaah mutmainnah, sebab saya tak boleh hadir seperti mana dulu. Cuma kalau ada minggu kelima, Selasa kelima, Senin kelima, Rabu kelima, saya dapat penuhi lah. Sebab memang saya letakkan ruang yang kelima itu, hari minggu yang kelima itu untuk mutmainnah ini. Itu pun kalau semua jamaah mutmainnah masih terima saya lah. Kalau jemaah mutmainnah kata ustaz tak payah datang lah, saya pun redha, tuan-tuan. Saya dah lalui benda ni lama dah. Kalau jemaah ni kata ustaz asyik nak tunggu minggu kelima sampai bila, jadi ustaz tak payah hadir lah, kita gantikan dengan ustaz lain, pun saya redha, tuan-tuan. Saya redha. Saya tak ada marah, tak ada apa. Saya dah biasa macam ni. Banyak tempat dah biasa. Dah banyak tempat tak dibagi kuliah pun saya tak kisah. Ada tempat yang belasan tahun saya ngajar, ustaz jangan datang lagi lah. Saya kata tak apa. Saya kata tak apa, alhamdulillah. Mungkin masa dan takdir itu sampai situ je, nak buat macam mana. Ada jalan kita berpisah dengan sebab kita tak jumpa. Ada jalan kita berpisah dengan sebab kematian. Jadi perkaranya berpisah. Baik.
Jadi macam biasa, tolong doakan saya, isteri dan anak-anak. Mudah-mudahan kami semua dah menantu saya, cucu, mudah-mudahan kami dapat jadi orang saleh. Kemudian kedua, tolong doakan madrasah, tiga-tiga madrasah. Mudah-mudahan Allah bagi kemudahan, khususnya madrasah kita yang sedang dalam pembinaan di Kuala Terengganu tu. Sekarang tengah buat masjid. Alhamdulillah. InsyaAllah sekarang proses tuan-tuan, proses kita nak buat bumbung induk sekarang. Bumbung ibu, besi, pemasangan besi. Saya dibagi tahu oleh kontraktor, besi sahaja satu kos yang agak besar. Tuan-tuan tolong doa ya. Kos besi, bumbung saja, kosnya besar, ratusan ribu juga tuan-tuan. Itu dengan bumbung sekali, mungkin kiraannya hampir dekat 200 jugalah, bumbung saja. Jadi tuan-tuan tolong doa, mudah-mudahan Allah permudahkan urusan. Ini maklumat yang kita dapat daripada sahabat yang terlibat dengan kontraktor keluarga kami di Kuala Terengganu. Sebab kontraktor yang di Kuala Terengganu ni dah macam keluarga saya tuan-tuan. Mereka lah keluarga saya, mereka lah abang dan adik saya, mereka lah anak-anak saya, dan itulah hubungan kami dalam proses pembinaan Madrasah Darul Atiq Dawah Center di Kuala Terengganu. Jadi tuan-tuan tolong doakan, mudah-mudahan Allah permudahkan urusan pembinaan ini. Mudah-mudahan kami dapat buat baik dan buat manfaat pada umat di sekeliling tersebut. Baik. Dan insya-Allah yang terakhir pada 16 hari bulan sehingga 25 hari bulan, tuan-tuan sampaikan maklumat ni. Insya-Allah kita akan buat camp putus sekolah macam tahun-tahun yang dulu. Cuma tahun ini saya minta maaf kepada sekalian jamaah kerana kita tak dapat peruntukan untuk camp putus sekolah bagi muslimat, kerana bangunan asrama muslimat itu sedang kita gunakan untuk perkara lain yang tak dapat kami elakkan. Jadi pada tahun ini kami cuma dapat buat camp itu untuk pelajar laki-laki sahaja. Dan dia akan bermula daripada 16 hari bulan sehingga 25 hari bulan 12. Seminggu saja tahun ini. Seminggu saja sebab cuti itu tak panjang. Dan penerimaannya kami akan terima selagi kapasiti asrama kita yang di Madrasah Darul Atiq Kuala Baru itu mencukupi. Kalau dah penuh kami tak dapat terimalah. Kalau tak silap kita, asrama itu boleh tampung, kalau tidur dah rapat-rapat, kita boleh tampung sampai 500 pelajar insya-Allah. Baik. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami mohon kehadrat-Mu ya Allah, pimpinlah kami dalam akhirat kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami dalam urusan dunia kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jangan jadikan asbab urusan dunia kami meninggalkan akhirat kami ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, berikan keberkatan kepada urusan dunia kami ya Allah. Ya Allah, berikanlah kemudahan pada urusan akhirat kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami semua dah tua ya Allah. Kami semua telah hampir untuk menghadap hadrat-Mu ya Arhamar Rahimin. Kasihanilah kami ya Allah. Kasihanilah kami ya Allah. Kasihanilah kami ya Allah. Jadikan kami hamba yang sentiasa bersungguh-sungguh untuk buat baik ya Arhamar Rahimin, dan bersungguh-sungguh untuk meninggalkan kejahatan ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Tolonglah pimpin kami ya Allah. Tolonglah pimpin anak dan isteri kami ya Arhamar Rahimin. Tolonglah pimpin sahabat-sahabat kami ya Allah seagama. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, jika ada kebaikan yang sedikit pada kami ini, terimalah ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika ada kemaksiatan dan kejahatan yang masih kami buat, ampunilah kami ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.